Aku jedan telefon pintar dan video game menyebabkan permainan tradisional semakin lenyap di telan zaman. Malah, ramai kanak-kanak zaman moden ini tidak pernah dengar permainan tradisional, apatah lagi bermain dengan rakan mereka. Sebelum itu, jangan lupa untuk like, subscribe dan komen. Sepuluh permainan tradisional yang semakin dilupakan. Tang-tang. Tang-tang merupakan permainan yang biasanya dimain oleh kaum Hawa. Gelanggang tang-tang biasanya dibuat dengan menggoriskan garisan di atas tanah ataupun dilukiskan di atas permukaan rata dengan menggunakan kapur. Pemain perlu melompat di atas petak gelanggang hanya menggunakan satu kaki. Pukul berapa Datuk Harimau? Anda ingat lagi tak lagu Pukul Berapa Datuk Harimau? Inilah salah satu permainan yang begitu menyeronokkan apabila bermain dengan kawan-kawan. Si harimau perlu menangkap semua anak-anak ayam termasuk ibu ayam dalam permainan ini. Anak-anak ayam perlu berlatur di belakang ibu ayam dan ibu ayam akan melindungi anak-anaknya daripada si harimau. Galah Panjang. Dalam permainan Galah Panjang, terdapat dua kumpulan. Satu kumpulan perlu menjaga kawasan mereka, manakala pihak lawan akan cuba melepasi kawasan jagaan mereka tanpa disentuh oleh pihak penjaga. Gasing. Permainan lawan gasing ini merupakan permainan klasik sejak turun-temurun lagi. Permainan ini tidak kira umur ataupun usia. Walau bagaimanapun, zaman sekarang memang susah betul nak jumpa orang lawan gasing. Waktu dulu, kalau dapat pusingkan gasing pada tapak tangan juga sudah dikira hebat. Cepe. Tujuan utama permainan CP ialah untuk mendapatkan poin melalui menimbang dan tujuh tudung botol itu. Satu tutup botol biasanya mewakili dua poin. Permainan ini dimonopolikan oleh kaum lelaki. Tarik Upih. Berlumba tarik pelepah kelapa dan siapa paling cepat sampai ke garisan penamat, dialah yang menang. Dalam permainan ini, berat kawan masing-masing merupakan faktor yang amat penting. Kalau dapat kawan yang mempunyai berat badan yang ringan, mudahlah anda untuk menang. Batu Seremban. Permainan ini biasanya dimainkan oleh kaum Hawa sahaja. Walaupun namanya Batu Seremban, tetapi ia sebenarnya diperbuat daripada kain dan berisi beras ataupun pasir. Baring Sniper. Permainan ini terdiri kepada dua kumpulan. Satu kumpulan mestilah menjatuhkan sniper yang disasarkan dan satu kumpulan lagi mestilah mematikan pihak lawan dengan menggunakan sniper juga. Caranya baling sniper kepada semua anggota lawan sebelum mereka berjaya dirikan semula sniper yang dijatuhkan tadi. Baling Guli. Boleh dikatakan permainan ini mirip dengan bowling padang, tapi tidaklah terlalu sama. Guli dijadikan sasaran dan diletakkan dalam bulatan yang telah disediakan. Pemain perlu baling sehingga guli yang disasarkan tadi terkeluar dari kawasan bulatan. Nenek-nenek si bongkok 3. Permainan ini boleh dikatakan permainan paling popular pada zaman dahulu. Permainan nenek-nenek si bongkok 3 memerlukan bilangan orang yang ramai.
Biasanya permainan ini dimain di kawasan yang luas seperti gelanggang ataupun di luar rumah. Yang istimewanya, permainan ini memerlukan peralatan dan dua buah lagu.